Guwahati bengi tak deh. Guwahati di bengi ni petrol lah, ingat. Dah ni belum dia nak. Dengan petrol lah, ingat. Wah, baju tu ni kan. Aiko check up kena, ingat. Saya ingat, izanin. Muka saya ingat. Nanti mungkin bengi pergi sekolah. Nee, nanti kan. Nanti dok kau ini, semai nampak ingat. Baju tu nampak ingat. Check nampak ingat. Tapi ni bengi. Oh, bengi tu nang ayah. Petrol ingat, tahu tak? Ini kali bosan, gurunya kali, kau cepengan. Kira ni satu apa? Ini kali dok macam apa? Macam apa sih?
GNRC hospital medical una ai kurapa ta emergency case ong emergency.